Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Kipron was. Was the Hilda, you bet you're a mom, so I'm going to get you. What you mean by auto is the record of Indus? Who was busy working as much as I remove some of the woman? Some of the other than your kitchen. Some of the other than your kitchen. Kerja siapa kau som? Som ini macam ni. Asal kau ni jual. Sebab ni kalau kau kerja, kerja tu mungkin bayar lebih. Ini dia yang kau kau som. Kau som, kau som ini dia. Ini bukan nasi. Kau som ini. Kipulun orang aje tuas. Wah, menyumbang sahul walaikum salam tuas. Pernah nak kunci tuas? Ulu aku tak kisah. Kuas tu masih kau. Ulu lima kau main dikan. Tepat bersih. Kau main sinus sinus. Kau main dikan lah tepat. Ulu aku tak kisah. Eh, tuh ulu aku nak sih. Murife, Murife, don't run. Hey, Murife, don't run.